Okay, tak ada hood. Memang tak ada hood. Aku tak start lagi. Mana jari kau? Ni. Continue. Kenapa takkan kau belakang sangat? Itu apa saya? Tak apa, tak apa. Aku dah start, tak apa. Okay kot. Kenapa ada lawan lagi ni? Apa rapi nama? Apa ni para rapi apa? Para apa para apa pang para pang pang. Jelek eh suara kau. Kenapa? Oh, ingat lek. Macam lek eh suara. Macam tu. Yeay. Lag gila wey. Sial lah internet kita kot. Yeay. Maya. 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 Itu punya ramai-ramai. Kena copyright. Kena kena. Tak dapat nak buat video. Copyright claim sini. Banyaknya kena copy. Copyright. Copyright. Copy claim. I claim your video because there's a song in it. You want to mute the song? What do you mean? You want to mute the song? What song? 10 saat tapi betul ke? Kena... Betul ke kalau kita nyanyi kena copyright? Tahu lah. Aku rasa kena tu. Yang Star Wars tu bapak lah. Bunyi macam dekat-dekat bunyi pun ada dah kena copyright claim. Okay, nampak? Nampak? Ada hood tak? Nampak hood, nampak hood. Nampak, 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 nampak. The vault's right there. Just go on and get him. What's left of him? I'm on my way. Ada side detail? Tak, ada. Hai. Oh, ada. Mana side detail? Ada. Oh, ada dia. Aku nampak. Dia bawa sekali aku. Damn, boy. Damn, boy. Is that, is a big, jungle. Ya, yeah, aku record ke tak? I don't know. Ya, yeah, aku tengok. Aku record. Okay, sorry guys. I'm record. I'm just checking. Yeah. To have to make sure. Bruh. Bruh. Man, what the hell's going on? Save first. Need to. Yeah, save first. Breaking and entering. Where go, man? Ni apa tu? Kereta siapa bunyi ni? Hey. Ya, aku takut jatuh ni. Bruh. Oh, nyawa aku sikit sikit. Yes. Mungkin kau nyawa penuh bila kau tak tak jatuh daripada 3 tingkat bangunan yang paling besar sekali. Ay. Oh, ya betul. Oh, banyak eh. Mana berdiri aku duduk bagus. Selesa. Sekejap boleh tunggu bawah ni. Yep. Dah lawan apa-apa ni? Kita macam kita nak naik masuk dalam bot. Kenapa kita tunggu bawah? Kita pasal? Ke bot memang kat bawah? Aku seorang ke game, orang Melayu yang main game ni? YouTuber Melayu, YouTuber Melayu lain main game handphone je. Mahal weh, duit tak ada. Bajet tak ada bro. Bro, stop talking. Wow, apa benda kat depan kau tu? Ini yang panggil lipas, lipas terbang. Hangus. Tu kulit lipa, je kan. Ni lipas goreng panggil. Eh. China be like, yummy. Yummy. Delicious. You can eat that shit, man. Kau tahu kenapa apa tu? Chinese tak main baseball. Okay, sebab apa? Aku pun tak tahu sebab apa. Sebab they eat the bat. They eat the bat. God damn. Yes, that's why. Oh my god. Aku kena buat laju lah. Tak ada apa dah kan, peluru je kan.
Kan tak boleh guna lah. Yalah, tapi aku malas nak tinggal benda yang macam mencabar ni. Oh fuck. Oh, okay, one more. Come on, please. This time I make a perfect. Yeah, last one. No, it's not the last one because I know I fuck up right now. Oh shit, I know it. I will fuck up. This one is probably the last one. Yeah, last one. Probably. Son of a bitch. Tiba laju juga. Bodoh lah. Dari sekali. Tak ada. Aduh, dia laju sangat. Tak adil. Ni slow. Bila kau tekan, tiba laju tengok. Ya. Yeah. No, dia kacau kat situ. Ya. Tengok. Boom, laju pula. What? Aduh. Ah, fuck. Sekali. Come on. Eh, ni paling susah dah bagi aku. Yalah. Line dia makin panjang. Kalau makin dekat pada line tu makin laju. Oh, tu okey. What? Ah, dia punya line. Ya, yeah, sekali. Susah. Dia punya line kacau. Dia dah bapak banyak. Macam panjang sangat. Macam Game Tron tau. Game Tron yang motorcycle bila line kau tu mampus terus. Man. Eh, fuck. Eh. Sekali. Boleh. Eh, gegam aku gini. Come on. Bila kau when you want to play a claw machine but you keep closing. Shit. Lagi sekali. One. Man, this why speedrunner cannot do this. Okay, depan lagi. Okay, selamat. Okay, kena pergi. Okay, selamat. Oh ya, yeah, selamat pun. 3 kali je. Yeah. Okay. Finally. 12 attempt saja. Bruh, kalau aku tak guna benda ni tak tahulah. Baik guna terus. Yalah, ingat guna ni. Sekejap aku. Okay, 13. Ramai ni. Sekejap. Gunalah SMG tu. Sekejap aku save dulu. Ni ke gua ke apa? Oh shit, guna bom. Oh yeah, betul. Bruh, why you don't know? Two in one. A Strider! Deactivated though. Whew, lucky break there. Could you imagine that thing blocking your way? There, Roz. Don't jinx me. Jinx. Oh, battery kick. Jinx is mean, don't say thing that meant real, right? Yo, there's another quiz. Damn. This game is like quiz, right? Game is really like quiz. Okay. Wait, what the fuck? Ke dalam pula. Ni apa tu? Ada lagi ke? Tak ada, dia masuk ke dalam. Drawer. Kau dapat drawer ke? Eh, bukan. Ni. Lepas tu. Pergi situ, lepas tu. Ya ni, pergi sini. Dia pergi situ, pergi situ. Tengok bawah kaki kau, bawah kaki kau. Ada saluran kan? Pergi tengok saluran di mana. Man, aku boleh pergi sini ke? Oh, okay. Kena tolak atas. Aku boleh tolak je kan? Sekejap. Bukan tolak je, apa? Benda atap tu. Tak payahlah. Oh, shit. Oh ya, yeah, boleh tolak. Boleh tolak ya. Ha. Ah.
I see. Yeah, save dulu. Oh yeah. Save. Oh, I see. Oh, okay. Come on, I need to meet fast. Oh, okay. Oh. Tengok wire tu pergi mana. Okay, ada online lah? Rasanya lah. Apa ni pintu ni? Dia aku pergi sana dulu. Metal Gear apa bunyi? Oh, call it. Bro, what? Oh, I think aku kena pergi jugalah tempat tu. Yeah. Ah, shit. Okay, cukup. Oh, shit. Dia macam perangkap je. Itulah. Shotgun ammo. Ada lagi resin, oh shit. Oh, tumbuh hijau. Okay, good. Kaki lep. Oh, fuck. Ay. Okay. Fuck. Rage gaming. Yeah, rage. German kick, right? I mean, German kid. Blood. I say German. Oh German. Size. Fire. Sneezers. Banyak gini nyawa. Biar. Oh, kita pergi size. Ya. Yeah. Apa kau buat itu? What? Huh? Apa kau buat? Jap. Cari. Kau pergi tempat balik. Ada lagi satu tu, pintu tu tak masuk. Weh. Ke belakang kau. Belakang aku. Ni. Tu kan. Ni. Tu dinding tu. Dinding. Aku tak nampak. Gelap gila. Eh. Weh, apa aku buat sini? Oh, kalau atas. Oh ya, yeah, aku nampak. Oh, ada tangga. Ah, ya, yeah, aku nampak tangga tak pun dek. Macam tu dia buat. Tiba dia. Bawa buat sen kenapa dia? Tengok wire tu di mana. Wire orange tu lah pergi mana? Wire orange pergi sini. Benda tak kaki ke apa ni? Apa benda tu? Tak lah, benda kat depan tu ada raksasa apa, macam ada kaki ni. Oh lah. Nanti dia bergerak je lagi. Aku tahu. Nanti dia bergerak. So aku pakai string. Besar ni. Besar ber. Dah bunuh ke benda tu? Itu kepala dia. Safe. Aku rasa benda baik pergi tu. Aku rasa kena lari ni. Okay. Sekejap eh. Dah kata dah. Yup. Benda tu part aku lebih hidup. Oh fuck. Alex, you still there? Bodoh tu. Itu quick. Atau quick save. Teruk. Dah game crash. Yes, of course game crash. Fuck. Betul. Okay, kau kena campur benda tu.
part 1, part 2, part 3. Aduh, game crash pula. Bundek lah. Bundek, bundek, bundek siap, cik bang. Ya, aku start recording ke apa ni?